Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung hari ini kita mau bincang ini soalannya, karena soalan ini sudah dikasih dokter ke kita. Oke, langsung kita bikin. Nah, kita baca dahulu. Proof that if P is prime greater than 3, then P square congruent to 1 modulo 6. Using the result above, prove that if P is greater or equal to 5 is a prime number, then P square plus 2 is a composite. Okay, so we know that P, kita tahu ini P ini nombor perdana greater than 3. Jika P ini nombor perdana lagi besar dari 3, maka P itu nombor perdana itu jika dikuasa 2 kan dibagi dengan 6, sisanya bakal dapat 1 ya. Sisanya bakal dapat 1. Contohnya di sini ada 5. Yang lebih besar daripada 3 5, 7. Terus ada 11, terus berapa, 13 dan lain-lain lah. Ya, jika 5 kuasa 2 25 bahagi 6 kan dapat sisanya 1. Ya. 7 kuasa 2 49 dibahagi 6 pun sisanya 1. Itu juga seterusnya. Maka kita harus membuktikan itu betul untuk semua nombor perdana lagi besar daripada 3. Jika dibagi 6 akan dapat 1. Ya. Kita coba di sini. Kalau kita mesti tahu dulu konsep baki ini ya. Baki ini kalau kita bahagi dengan nomor berapa pun, dia akan nomor berapapun jika dibagi 6, sisanya akan hanya ini aja kemungkinan yang mungkin. Tidak ada kiranya jika kita bahagi nomor 6 dapat tiba-tiba nomor lebih besar daripada 6. Yang adanya nomor kurang dari 6 ya, nomor kurang dari 6, yaitu dia akan antara nomor bakinya itu ialah antara negatif 5 hingga 5 ya. Negatif 5 dengan 5. Dia tidak akan lebih dari itu. Tidak akan lebih atau kurang dari ini. Mesti inilah julatnya. Tidak akan terkeluar dari ini. Mesti antara 5 dengan 5 bakinya itu ya. Tapi di sini kita fokus yang angka positifnya dahulu lah, baki yang positifnya dahulu. Ya, yang negatifnya kita akan masuk nanti. Bagaimana nomornya boleh jadi negatif ya. Nomornya negatif. Mulai di sini kita harus cari ini P nomor perdana itu kongruen kepada berapa mod 6 ya, mod 6. Jadi P jika bahagi 6 akan dapat sisanya berapa? Nomor perdana yang lagi besar dari 3 itu, ini nomor perdana ini lagi besar daripada 3 itu akan dapat nilainya berapa? Akan dapat sisanya berapa? Sisanya cuma ini aja lah yang kemungkinan. Yang negatif nanti kita jangan bincang dulu. Kita bincang yang positif dahulu ya. Oke, jadi langsung kita bilang di sini. Kita lihat di sini. Jika P dibagi 6 sisa kosong. Sisanya kosong. Bermakna bakinya itu kosong. Bermakna P ini boleh dibagi tepat dengan 6. Jika P boleh dibagi tepat dengan 6, P 6 boleh membahagi P, maknanya P boleh dibagi tepat dengan 6. Bermakna ya sudah bercanggah dengan konsep nomor perdana itu sendiri. Kerana nomor perdana hanya boleh dibahagi dengan dirinya sendiri dengan 1. Jadi ini sudah tidak boleh. Jika P sama dengan 1 mod 6, P sama dengan 1 mod 6, kita ubah dahulu jadi bentuk ini ya, 1 6A. Oke. Di sini kita biar di sini. Kita biar di sini, tidak apa yang kita boleh buatlah di sini. Kita biar saja. Jadi P sama dengan 2 mod 6. P sama dengan 2 mod 6. 2 mod 6 sama dengan 2 tambah 6A. Di sini kita lihat 6 boleh dibagi tepat dengan 2, 2 pun boleh dibagi tepat dengan 2. Bermakna 2 ini kita boleh faktorkan. Itu kita letak di depan. Yang di dalamnya kita tidak ambil peduli, kita tak mau tahu dalamnya apa. Langsung kita bikin B sebagai satu nomor B lah.
B ini apa-apa nombor. Kita tidak boleh ini. Kita mau tahu dia boleh difaktorkan 2. Kalau dia boleh faktorkan 2, bermakna 2 boleh membahagi P, boleh bahagi nombor perdana itu. Ini tapi nombor perdana yang boleh bahagi dengan 2 ini cuma 2. Tidak ada nombor perdana lagi besar daripada 3 boleh dibahagi tepat dengan 2. Jadi kita cross. Ya, ini sudah tidak boleh. P sama dengan 3 mod 6. Langsung kita di sini P sama dengan, kita ubah dahulu jadi 3 tambah 6A. 3 tambah 6A ini kita faktorkan 3. Ya, kita tidak peduli yang di dalamnya. Langsung kita bikin gini aja. Dalamnya ini kita tidak mau tahu. Jadi ini dia maksudnya 3 boleh membahagi nomor perdana itu. Tapi masalah di sini tidak ada nomor perdana yang lagi besar daripada 3 yang boleh dibagi tepat dengan 3. Nomor perdana yang boleh dibagi tepat dengan 3 itu cuma 3. Tapi 3 sudah tidak termasuk di sini. Greater than 3 sudah tidak termasuk. Jadi tidak boleh dibagi tepat dengan 3. Langsung kita cross. Ini P pun sama ya. P pun kita akan boleh faktor 2. Langsung akan jadi begini. Langsung akan jadi begini. P sama dengan 2 kan. Kita akan boleh 4 ditambah 6A. Kita faktorkan nomornya 2. Boleh akan dapat juga ini. Sama juga dengan ini. Mana 2 boleh ini panggil apa? Divide P. Ini nombor 2 divide P. Mana 2 boleh P boleh dibagi tepat dengan 2. Nombor perdana itu boleh bagi tepat dengan 2. Juga sudah kita bincang tadi, tidak boleh. Maka ini juga tidak boleh. Maka langsung yang kita boleh di sini, oke, 5 kita coba juga lah. P sama dengan 5 ialah 5 mod 6, 5 tambah 6A. Di sini kita sudah tidak boleh faktor apa-apa. Jadi kita biar saja. Jadi yang nilai yang mungkin yang kita tidak boleh, yang kita tidak pasti lagi boleh ataupun tidak, itu yang ini. Maknanya kita masih apa? Yang mungkin yang terjadi lah sisanya ialah 1 sama 5. Yap. Kita erase all in dahulu. Okey. Jadi ini tadi sudah tidak boleh. Ini tidak boleh juga. Ini pun tidak boleh. Ini pun tidak boleh. P sama dengan 1 mod 6 yang ada, dan P sama dengan 5. Okey, P sama dengan 5 ini kita ubah dahulu lah ya. Saya sudah bilang tadi, baki itu ialah antara 5 sama 5. Jadi 5 ini kita harus jadikan dia negatif dahulu. Cara jadi negatif macam mana, kita pahami konsep negatif dahulu ya. Jika nomor itu 23 sama dengan 6 kali 3 tambah 5 kan. 6 kali 3 18 tambah 5 23. Betul kan? Jadi tapi 23 juga, mana di 23 juga sama dengan 6 kali dengan 4 tolak 1. Mana di sini ada 2. Mana 23 kalau kita bikin mod 6 di sini. Mod 6, dua-duanya kita mod 6. Ini 6 mod 6 ini akan jadi kosong. 6 bahagi 6 sisanya akan dapat kosong, maka ini ke cancel, tinggal jadi ini. Maka 6 jika kita ini pun 6 bahagi 6 akan jadi kosong di sini, maka ini pun akan ke cancel. Jadi 23 ada 2 jawabannya ya, sama dengan 5 negatif 1. Itu maksudnya. Ataupun langsung kalian bikin begini pun bisa. 6 kalian tolak 5, kurangi 5, maka hasilnya akan dapat 1 kan. 1 itu kalian tambah negatif. P sama dengan 5 contohnya. P sama dengan 5 mod 6. Kalian mau negatifkan dia, 6 tolak 5 langsung 1. Lalu kalian tambah negatif 1 begini. Mod ini negatif 1 ya. Mod 6
Maka di sini Pi sama dengan 1 dan Pi sama dengan 1. Di sini kita boleh bikin Pi sama dengan plus minus 1 sama mod 6. Dalam mod 6 lepas tu kalian bubuh ini kuasa 2, maka kuasa 2 Pi kuasa 2 sama dengan 1 mod 6. Ya, maka sudah terbukti. Ya. Itu untuk bahagian pertama. Udah terbukti. Untuk bagian kedua kita harus buktikan Pi pangkat 2 tambah 2 itu ialah komposit. Ya, komposit ini bermakna nombor itu ialah nombor bukan nombor perdana lah. Bukan nombor perdana 4, 6 dan lain-lain lah. Jadi di sini kita padam dulu lagi. Kita udah tahu tadi Pi kuasa 2 sama dengan 1 mod 6. Jadi Pi kuasa 2 tambah 2, di sini kita tambah 2 juga, 2 belah ya. Pi sama dengan Pi tambah 2, 1 tambah 2 3 mod 6. Mod 6. Oke. Pi kuasa 2 sama dengan tambah mod 6. Jadi di sini kalian ubah dahulu ke jadi bentuk ini ya, 3 tambah 6A. Lalu di sini kita boleh faktor 3 1 tambah 6A. Kita lihat di sini ya. Ini bermakna 3 boleh membahagi Pi kuasa 2 tambah 2. Kan itu bab pembahagiannya divisibility itu harus kita tahu ya. Jika ini 3, ini kita boleh ubah jadi makna 2 Pi tambah 2 sama dengan 3 dikali dengan apa-apa nombor. Maknanya 3 kali 1 nombor, maknanya dia imply ini. Jadi di sini kita tahu jika nombor ini bisa dibahagi dengan 3. Nombor perdana wujud atau tidak nombor perdana yang boleh dibahagi 3, yang nombor perdana itu lagi besar atau sama dengan 5, yang enggak ada. Jadi maksudnya Pi kuasa 2 tambah 2 ini bukan nomor perdana. Maka jika dia bukan nomor perdana, dia adalah nomor komposit. Gitu sajalah. Itu maka dia nombor komposit, maka sudah terbukti. Ya. Maka sudah selesai. Itu saja.